sebenarnya saya sakit dalam seminggu juga. Hi guys, hello girls. So anda mungkin tertanya ke manakah saya menghilang. Sebenarnya saya sakit dalam seminggu juga. Cerita dia lepas saya ride the night hari tu, hari Ahad, ada kena hujan jugalah. Malam tu pergi genting, pakai seluar pendek, baju nipis, kena hujan juga. So dari Isnin tu saya dah start sakit lah. Makin teruk Rabu sampai Jumaat tu. Basically demam panas, hilang selera makan. Tapi dia bukan COVID, dia bukan influenza. In the end saya pun tak tahu saya sakit apa. Tapi sekarang ni dah seminggu lebih. Alhamdulillah semakin elok lah. Cuma ada masih ada batuk sikit. What's up today? Baru je settle servis basikal dekat Eco Kana Sports. Terima kasih Eco Kana. Selain daripada sponsor race, mereka juga sponsor ni lah, persediaan basikal saya untuk pergi join race. So hari ni saya kat PCP, just short ride sebelum berbuka puasa. Oh by the way, saya masih amalkan lagi lah puasa Isnin sampai Jumaat. Lepas tu malam jogging 5 km. Tak tahu lah kalau ada perubahan, makin kurus ke tak. So enough talking, jom pergi ride. Let's go. Banyak haiwan eh. Santai-santai lo. Woi, kicker gila. Dah tambah eh. Ada kick. Saya kurang sikit nak masuk dalam waktu petang ni. Sebab tak ramai orang. Cuba agak dalam. Plus kat depan ni pun dah banyak dah bunyi. Tapi mungkin kalau dia orang kat depan. Dalam tak ada aku kan. Cari fitness tu. Alright. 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 Climb susah. Ui, apakah? Ok, so agak normal eh basikal ni, sebab dia punya rantai dah sampai masa. Dia punya hub pun tak cun sangat. Ha, dengar bunyi hub yang lazat tu. Dia guna je. Lenjan sampai sampai dah tak boleh guna. Yes. Woo. Okay, kereta 16 lah. Yeah, sikit lagi. Jangan lemah, jangan mengalah. Training guys. Cabaran ya, berkayuh masa puasa ni. Dia cepat rasa fatigue. Cepat rasa badan tu macam tak boleh nak kontrol baik. Kita kena cekal. Puasa dapat pahala. Selain tu, fitness dan badan yang kurus lagi ringan. Bak kata dekat group, lagi ringan, lagi kurang risiko injury. So kita tunggu one race. So WhatsApp lepas ni, ni just video pendek, just nak update status terkini saya. Lepas ni akan keluar video Denai Peladang. Ada crash juga. Korang suka kan video-video crash ni. Tapi saya bukan crash on purpose eh. So what's next? Saya plan nak buat macam video borak-borak santai, share experience. Mungkin ada benda yang terlintas di fikiran nak tanya. So komen kat bawah, tanya je apa-apa Q&A. Tapi janganlah bagi soalan yang pelik-pelik. Soalan susah dah lah. Oh, tahu. Hari tu aku pakai Insta tu. Tapi Insta nak kena tonggeng weh. Baru nampak sikit dashboard. Kalau body armor, dia sangkut. Di mana? Cybersaw. Oh, Cybersaw. Ha. Awal color macam ox blood. Ah. Ox blood kan color dia. Oh, dia link dengan smartphone eh? Ah, dia. Nak tengok ni, pressure tayar. Macam mana tengok pressure tayar? Oh, dia dekat app ha. Recharge phone? Crank cover. Rugi. Habis mileage. Hey, tayar tak ada angin lah. Okay, update sikit. Tayar tak ada angin. Pergi kat kereta ambil pump sekejap. 30. Okay, pump dah ambil. Sekarang satu masalah. Saya bila dah pump, macam mana nak bawa pump sambil naik basikal nak turun 16.
Ya, yeah, semangat. Semangat e-bike. Single ke triple? Triple sedar eh line dia. Memang tadi clear. Macam okey lah. Untuk ada insert. Aku punya bila dah terlebih pump, tak boleh nak keluar angin. Okay, oh, jangan rembat eh. Ui, nampak tiga. Balas mesej tu. Ya lo. Triple. Tengok je dah. 15 kan? Okey, 16. Seram ah dengar kena cucuk. Duh, fokus tak aku kena cucuk ni. Senyap-senyap lah. Tengah fikir nak triple ke single. Agak basah eh. Tapi just nice. Takut kat dah lama tak ride ni kan. But so far so good. Good to be back. Alhamdulillah. Triple single. Okay, insyaAllah triple. Bismillahirrahmanirrahim. Second. Alhamdulillah. Third. Okay. Dan cukup. Jangan. Jangan nak post sesat pula. Cantik. Nah, nak muntah. Bukan first time ride laju. Sebab kena cucuk. Dah muntah. Okay, sekian saja video kali ni. Short video, short ride. Nak balik buka puasa pukul 7 lebih. Punca tadi lambat sebab tayar pancit. Nantikan video seterusnya. Saya baru dapat dengar yang trail C mungkin tak masuk list. Alamak eh, tak apa lah. Dah buat video, kita post je. Jumpa lagi di live video. Hashtag Newbie selamanya. Assalamualaikum. Bye bye.